Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, semoga anda dalam keadaan sehat walafiat. Seperti biasa, saya doakan seluruh keluarga dalam keadaan tenang, keadaan bersyukur, dan sentiasa kita mengingati Allah SWT. Dan di samping itu, kita tidak lupa untuk mendoakan pada mereka yang tengah sakit atau tengah sengsara. Semoga dipermudahkan perjalanan mereka, dan insyaAllah setiap penyakit itu ada ubatnya, insyaAllah ya. Baik, saudara-saudara sekalian, malam ini ada satu lagi topik. Bagi mereka yang menunggu untuk mendengar topik malam ni, cukup menarik walaupun simple sebab berkenaan cuma dengan air sahaja. Namun jangan we take for granted, okay? Maksudnya jangan ambil sambil lewa saja, sebab air merupakan sebagai asas hidup kita. Selain daripada udara, yang paling penting ialah nombor dua, air. Sebab kita boleh tak ada makan seminggu pun tak apa, tapi kalau tak ada air, tak payah dua hari, sehari tak minum air pun lepas puasa, you perasan tak? Kadang-kadang kita rasa yang penting ialah air dahulu, betul? Baik, gitulah. Tuhan jadikan badan kita ni, orang kata 70% terdiri daripada air. Tetapi air jenis apa yang kita minum, dan betulkah air kosong sahaja yang malam ni kita nak pertikaikan? Ataupun body kita ni, adakah 70% tu semuanya air kosong? Sebenarnya jawapannya tidak, kan? Mungkin mulanya dengan air kosong, tapi ujung-ujungnya dia mestilah dipanggil cecair ataupun fluid. Our body is made of fluid, not made of water. Memang dulu saya pun menggunakan bahasa we are made of 75 sampai kadang-kadang setengah bahagian tu macam kita punya kidney, kita punya tulang somsom semua tu, ataupun paru-paru kita, banyaknya terdiri daripada air. Otak pun terdiri banyak daripada air, betul tak? Lebih daripada 70% pun kadang-kadang, termasuk tulang gigi pun, dan kadang-kadang akar rambut semua ni pun mesti ada air. Okay? Tak ada air, dia tak boleh hidup. Itu yang betapa mustahaknya air. Anda tahu sangat-sangat ada banyak fungsinya. Sebenarnya semua fungsi dalam badan kita mesti berasaskan kepada air. Menunjukkan betapa mustahaknya air. Namun ada 7 perkara yang kita lakukan setiap hari yang kadang-kadang kita rasa betul ataupun kita tak peduli langsung selagi mana kita hidup. Selagi mana doktor tak bataskan you punya minuman, kalau kena stage 5 kidney failure ataupun masalah potasium terlebih ke potasium kurang ke dalam badan, ataupun you terlalu lebih air ke kurang air, dehydrated, kena masuk balik IV drip tu dan sebagainya, maka saya nak bagi 7. Number 1, ready? Ambil nota ni, semua dah siap? Okay, tolong share dengan kawan. Tekan like dulu sekarang, boleh tak? Bukan, like tak like tak mustahak. Tapi yang penting tekan share tu. Sebab share bagi saya mustahak. Sebab seorang, kalau boleh share 5 orang, Masya Allah, kita tumpang sekaki lah kalau dapat menafati manusia lain, ya. Baik, nombor 1, drinking too much or too little. Saya ulang, minum terlalu banyak ataupun terlalu sikit. Kita habiskan dengan terlalu sikit dahulu. Okay, bila saya kata terlalu sikit ni, senang aja nak tahu kita sikit ataupun banyak, kan? Yang sikit tu lebih senang sebenarnya. Nombor 1, kita tak kencing lebih daripada 4-5 jam dah. Okay, nombor 2, bila kita kencing, kencing kita warnanya agak gelap ataupun warna teh. Faham? Bukan sampai ada darah lah. Hari ni kita tak cerita tentang penyakit, kita cerita tentang hidrasi, tentang air. Boleh-boleh. Okay, so kalau kita tengok kencing kita tu dah terlalu macam kalau dari segi orang kata pekat lah, maksudnya dah gelap. Okay, itu bererti you dah tak cukup air. Faham? Okay. Alright, nombor 2, saya kata apa tu, kulit dah mula kering, kadang-kadang kita senang dapat pecah-pecah bibir, dan kita punya daya ingatan, fokus, kita punya mood, kita sampaikan kita punya fokus, daya memory kita pun kadang-kadang boleh berterabur juga. Dan kadang-kadang you boleh rasa panas tu, badan tu rasa panas, ataupun kadang-kadang kalau orang yang ada blood pressure tu, kadang-kadang dia boleh meningkat juga. Sebab apa? Air merupakan satu penawar yang sentiasa Tuhan jadikan. Daripada asal lagi, azali lagi, kita dijadikan oleh mak dan bapak kita tu bermula daripada setitik air pun. Betul-betul? Tidak setitik apa orang panggil kalsium ke magnesium ke atau metal-metal yang lain. Maka air tu mustahak. So air amat mustahak. Dan you mungkin rasa tekak, you rasa kering atau macam sore throat, dan kadang-kadang you rasa dahaga pun. Tapi dahaga bukanlah indikator yang mengatakan you tu kering ataupun you tak cukup air. Kadang-kadang tak sempat you dahaga lagi, badan you dah mula kering. Baik, nombor 1 dibahagi 2. 1, tak cukup air. Nombor 2, kadang-kadang you over pula.
Macam mana you tahu over? Senang aja. Nombor satu, kencing setiap satu jam. Ini bukan kira you berpenyakit, ada UTI, urinary tract infection. Orang perempuan kan selalu senang kena semua tu. Itu lain. Orang lelaki pun kalau ada masalah-masalah prostate dan sebagainya, itu lain. Tetapi bayangkan you biasa-biasa, suddenly you kencing setiap satu jam, nak pergi bawa kereta tu, nak sini ke Penang, dekat lima kali punya berhenti. Kalau you tidak berpenyakit masalah buah pinggang ataupun masalah prostate ataupun ni lah, infection, tak sepatutnya you kencing setiap satu jam. Faham-faham tu? Itu berarti you dah over minum. Okay, jadi sekarang saya bagi formula. Sebaik mungkin you fikirkan untuk kebiasaan. Body weight kali 30 dah cukup. Saya ulang. Berat badan kali 30. Berarti kalau saya 70 kilogram, you kali 30 mil, berarti 2,100. Lebih kurang 4 botol mineral water itulah satu hari. Cukup, lebih daripada cukup. Tak payah lebih. Sebab you dah ambil buah lagi nanti, you dah ambil sayur pun ada. Ada apa orang panggil, ada isi pula, ada cecairnya kan. You ambil sup sayur lagi, lepas tu coffee, tea lagi pun, air kelapa lagi pun, kalau campur-campur sekali, you dah lebih daripada 2 liter pun. So, sebab tu kalau air kosong, jangan terlalu berlebihan. Walaupun saya galakkan, tapi jangan terlalu lebih daripada body weight kali 30. Kalau you exercise, kalau you berkebun, kalau you buat kerja rumah hari-hari sampai berpeluh, lencun baju semua kena, you know, basah, okay, you pergi sawah padi, menorek getah, saya faham, naik gunung, pergi kutip apa buah-buah ke apa, you ada ni lah, tanah ke atas-atas bukit semua tu, yes, you boleh minum body weight kali 40. Saya ulang, body weight kali 40, maksudnya terlebih tak ada masalah. Asyik-asyik nanti nak tengok apa? Air kencing kita lebih kurang. Dah. Jangan terlalu over, jangan terlalu under. Faham? Yang over ni, kenapa saya nak bagi nasihat malam ni? Selalunya saya tak block you all, tak halang you all minum lebih. Tetapi ada kajian yang saya belajar baru ni. Sebab tu saya nak keluar balik pasal air ni. Saya dapat tahu punya orang boleh meninggal kalau bawa minum air yang sampai bergalan-galan tu. Faham tak? You dah minum, you dah rasa tak dahaga lagi dah. Lepas tu you minum lagi. Dah formula pakai kali 40 pun, body weight kali 40 pun, minum lagi tambah. Air kencing tu dah lebih bersih daripada air RO atau reverse osmosis. Lebih bersih daripada air suling yang saya sekejap lagi nak sebut. Boleh ke tak boleh minum tu? Lebih bersih daripada tu. Siap. Bahayanya ada satu kondisi, ada satu penyakit namanya hyponatremia. Kalau hypo tu maksudnya rendah, natremia maksudnya dari perkataan sodium ataupun natrium. Natrium tu maksudnya garam. Terlalu kosong garam you sebab air terlalu banyak-banyak sangat you lawas, you nyahkan semua electrolyte dalam badan you. Jadi electrolyte kalau tak ada, body you tak boleh berfungsi, terutama sekali jantung. Bila jantung dan otak tak berfungsi, you boleh faham maksud saya kan? So kita tak nak lah disebabkan air kita bermasalah pula, padahal benda tu bukan masalah besar, jangan diperbesarkan. Okay, so don't overdrink sampai you muntah pula nanti. Tetapi kalau you ada masalah buah pinggang, apa tu, batu karang, ataupun you ada masalah katakan ada food poisoning, you cirit, you muntah, itu masa tu, hari tu you kena ganti air banyak daripada biasa. Masuk akal lah kan? Yang tu minum sampai you baik betul, sampai bakteria tu, infection you, demam you dah hilang. Okay, faham? Okay, dengar eh. Okay, so jangan lupa kalau you minum, setiap kali minum kena apa? Kena ambil sekurang-kurangnya 2 calik garam bukit atau garam sea salt yang organik lah. Faham? Sebab kita nak lebih daripada sodium and chloride, kita nak 70 lagi mineral supaya you tidak kosong dalam you punya fluid. Saya ulang, bukan air, kita nak fluid, cecair dalam badan kita, barulah sehat. Baik, panjang cerita tu sebab ramai orang tersalah bulan over minum ataupun under minum. Okay, jangan lebih, jangan kurang. Okay, cukup. So jangan lupa garam ya, setiap kali 500 ml, lebih kurang satu botol punya 500 ml tu, you mulakan dengan garam dahulu. Saya dah cerita kenapa kan, kita tak nak water yang kosong, kita nak yang bermineral. Habis. Alright, nombor 2, masalah yang selalu kita lakukan yang tak betul ialah kita minum terlalu cepat dan terlalu
banyak nak habis. Macam tergesa-gesa minum, terburu-buru, memang alamat lah. Sebab apa? Ada kajian mengatakan siapa yang minum terlalu laju dan terlalu banyak, sekali ngap macam tu, dia punya sodium akan menjadi masalah. Tak sempat dia nak balance dalam dan luar sel, sodium dan potassium ni amat rosak. Kalau you pakai minum je tak bagi peluang untuk dia serap elok-elok, absorption air ni pun kena jaga supaya dia boleh masukkan dia punya sodium potassium tu, pump dia tu elok-elok. Maka kalau terlalu cepat, body kita boleh swollen, boleh bengkak. Itu yang kadang-kadang you tak perasan kenapa body kita macam gemuk je, padahal gemuk air je, faham tak? Okey. Dan inilah menyebabkan kadang-kadang kita minum air ni bukanlah air ni yang semuanya betul pun. Kadang-kadang air ni semuanya kalau dah dimasak pula tu, kalau ditapis sampai tak ada mineral langsung, itu diiktiraf sebagai air mati. Kita nak minum kalau boleh air hidup. Dan selalunya air hidup datang yang paling tepat kat mana? Daripada, kalau you ingat tak perigi-perigi mak bapak kita, tok nenek kita dulu yang dalam dia korek tu, yang bersih, kalau tak ada apa-apa pencemaran alam, itu yang terbaik. Kalau datang daripada kaki-kaki bukit, ada spring water ke apa-apa, itu sebab tu kalau you tengok di Ulu Yam, satu ketika dulu masa saya ingat lagi dalam surat khabar pun keluar, orang beratur nak cari apa, nak cari air. Kononnya bila minum air ni jadi penawar. Baik betul pula tu. Kalau takat-takat you tak cukup mineral vitamin dalam badan you, minum air ni pastilah baik. Sebab apa? Memang body kita mencari mineral, trace minerals yang datangnya daripada ni, saluran-saluran daripada tanah, daripada akar-akar kayu, kan dia melewati, melalui proses penapisan natural. Itu yang terbaik sekali. Itu dipanggil hard water kalau dibandingkan dengan soft water. Baik, balik pada living water tadi, boleh juga kalau kita tak jumpa bukit mana, kita boleh dapat daripada mana? Daripada buah-buahan, bersayur-sayuran, air dalam yang you tak nampak, umpamanya timun, dia tak nampak menitik-nitik air tu, tapi dalam tu 95% ke atas. Nenas, tak usah cerita banyak lah. Kalau you tengok apa, buah mango pun ada, buah melon, apa tu? Tembikai. Kalau you faham konsep ni, you akan banyak makan buah-buahan macam D&D diet belah pagi tu. Faham-faham? Dan you tak payah minum air kosong lagi dah. Kalau you dah banyak minum ataupun gigit makanan-makanan yang ada apa? Ada air ni. Faham-faham? Orange kan? So, dah faham lah. So, dipanggil living water. Air kelapa. Tak payah fikir banyak-banyak. Sebiji air kelapa tu, satu pagi tu dah cukup. Contohlah. Baik, nombor tiga. So, nombor dua, jangan minum terlalu cepat. Sebab apa? Kalau terlalu cepat, saya kata apa tadi? Dia tak sempat nak balance sodium dengan potassium semua tu dalam badan kita. Ramai yang telah mendapat manfaat dari D&D 369 Sacha Inci Oil. Pastikan D&D 369 Sacha Inci Oil yang original hanya dari D&D. Dapatkan daripada dropship sah D&D. Baik, nombor tiga. Kesalahan yang kita buat ialah kita ambil air yang salah. Yang ni, malam ni kita tak nak menuding jari kepada mana-mana, siapa-siapa saja, terutama sekali yang suka sangat ambil air suling atau air yang kosong, contohnya air reverse osmosis ataupun air yang dipanggil deionized water ataupun air yang terlalu tinggi, setengah tu bayar beribu-ribu ringgit untuk dapatkan mesin, cuma nak ambil air yang terlalu alkaline pun salah juga. Jangan ambil air yang lebih daripada 8.5, 9.0, setengah tu pusing dia punya meter tu sampai nak 10. Sebab katanya kalau minum air alkaline, body kita jadi alkaline. Akak dan abang sekalian, malam ni body kita tak suka terlalu alkaline, tak suka terlalu acidic. Senang cerita. Sebab tu Tuhan jadikan body kita pH berapa? Siapa tahu? Tulis kat situ pH. Cepat. Saya dah pernah cerita ni, tapi you pun pernah baca kan, 7.4. Dia tak boleh bawah pada 7.35, tak boleh atas pada 7.45. Dia punya julat tu jaraknya terlalu dekat. Jadi kalau body kita terlalu acidic, memang bahaya. Terlalu alkaline pun juga bahaya. Sebab tu Tuhan jadikan kita ada dia punya macam orang panggil thermostat dia. Tak boleh tinggi sangat, tak boleh kena. Macam temperature body kita kan. Kalau atas pada 37 degree centigrade tu, dah nak demam. Kalau bawah pada tu dah mula nak apa? Jadi sejuk-sejuk pula. Dua-dua ni pun kita tak
sedap rasa badan kita, betul kan? Baik, air pun sama. So, air kita tak boleh terlalu alkaline, tak boleh terlalu acidic. Air zam-zam pun tak ada sampai 9. Tak adalah sampai, even 8.8 pun tak ada. Selalunya, about, kalau orang kata dia alkaline pun, about 8.2, 8.4, bergantunglah. Ya, kadang-kadang, kenapa perkataan kadang-kadang, dia tak boleh fix sebab apa yang alami, dia tak boleh static. Dia lari sikit sana, sini, bawah sikit, naik sikit. Air-air ni memang, kalau you rasa pun payaunya lain macam, betul tak? Berbanding dengan air H2O sahaja yang tinggal cuma H dengan 2O tu. Maksudnya H2O kalau you minum dia saja, tidak ada mineral lain, rasanya lain. Kalau dia banyak mineral, kalau dia bahagian gunung ni rasa lain, dia negara ni rasa lain, dia kalau daripada stream ni, daripada perairan ataupun daripada gunung-gunung yang ada salji, lain rasa. Betul-betul. Sebab semua tu bergantung kepada mineral. Jadi apapun, mestilah kita cari air yang bermineral. Boleh tak minum kopi dan teh? Boleh. Dengan syarat tak ada apa? Tak ada gula. Sebab teh dan kopi, walaupun saya kata boleh pun, janganlah sampai tak berhenti-henti pula setiap hari tu kan. Sebab air dengan teh dengan kopi ni ada sifat yang diuretik sikit. Dia boleh senang kencing pula. Dia minum kencing. Kan kopi dengan teh, kalau tak percaya, you minum banyak-banyak sebelah malam dekat nak tidur tu, siap. Nanti malam bukan takat sebab you minum saja, sebab kopi tu juga. Tapi dia masih baik, masih ada kebaikan untuk kesihatan. So teh, terutama teh hijau, kopi, terutama sekali kopi yang tidak dicampur gula, beres. One of the best untuk liver detox. Ya, terkenal untuk antioksidan, teh-teh hijau semua tu. Tapi yang jenis air yang tak boleh ialah air yang ada gula, air yang berkonsepkan soda, yang pop-pop semua tu, yang dalam supermarket semua tu, out. Okay, saya minta tolong, paling berat kalau you nak ambil air, itulah dia. Jangan langsung. Tak kira dia kata diet X ke, brand apa ke, ataupun dia kata zero calorie ke apa, you jangan pegang. Okay? Sebab apa? Tak mungkin air itu adalah air yang hidup. Semua tu air mati. Dan dia boleh menyebabkan you dehydrate. Sebab gula dalam tu dia akan menyebabkan you jadi dehydrate. Okay, faham-faham. Okay. Satu lagi. Drinking. Okay, sambung. Nombor 4 sekarang. Drinking dengan makanan sekali. Selalu saya kata, jangan minum masa you makan. Kecuali you tercekik ataupun dah mengklan, you nak minum sedikit tak apa. Minum untuk nak hilangkan rasa sangkut tu sahaja. Tapi dari segi pemakanan, digestion yang eloknya ialah, siapa tahu, setengah jam sebelum makan boleh. Jenis-jenis air atau cecair ataupun jus ke apa-apa, kalau you nak dah buat jus kan, boleh. Setengah jam sebelum. Berarti kalau air kosong, lagilah jangan terlalu dekat langsung, setengah jam. Dan satu jam selepas makan. Tak apalah, kalau lebih kurang setengah jam, satu jam tu plus minus lah. Kita tak salah nak tengok jam. Okey, satu jam baru kita boleh minum. Tak. Logiknya ialah, body kita, Tuhan jadikan dalam perut ada apa? Hydrochloric acid. Yang menjadi masalah orang kena GERD ataupun kena masalah, apa lagi yang selalu you kena tu, acid reflux, gastritis dan sebagainya. Lagi berumur, lagi kita bermasalah tentang tak cukupnya HCl, hydrochloric acid. Orang kata acid tak bagus, tetapi waktu makan, wajib ada secukupnya acid. Kalau tak cukup acid dalam perut kita, kita akan membuka sphincter yang dinamakan esophagus. Maksudnya daripada mulut turun ke belakang lidah tu, naik apa tu, apa namanya, esophagus, turun ke masuk perut tu. Sebelum ke perut dia ada satu spring tu akan terbuka kalau tak cukup asid. Jadi kalau you minum air banyak sebelum makan, katakan ni nasi ni, waktu ngap, you ingatkan itu style lah kan, salah besar. Maksud apa? Bila masuk air tu, dia mendilutkan, okay, melarut dan mencairkan you punya hydrochloric acid yang diperlukan untuk apa? Untuk makanan kita nanti. Maklum sajalah, kita makan mesti ada bahan-bahan yang berbentuk protein. Oh, you kata, "Dok, saya tak makan protein, saya makan sayur je." Kan saya dah ajar you, oh, dalam sayur tu ada protein tak? Ada protein. Selagi mana ada protein, ada satu bahan yang diperlukan. Enzim dan hydrochloric acid untuk mencerna, untuk orang kata apa?
to process the food, especially protein, untuk dipecah-pecahkan, okay, didigestkan, dan juga untuk membunuh kuman-kuman yang tak elok, kita perlukan hydrochloric acid juga. So hydrochloric acid ni mainkan peranan yang paling penting. Sehingga kan kalau tak cukup, menyebabkan you ada GERD, reflux dan sebagainya, saya akan suruh you minum apple cider vinegar pun sebelum you makan. Saya ulang, ambil apple cider vinegar, janganlah tuang apple cider vinegar macam tu, campur dengan air, mesti dia rasa cuka. Ambil cuka tu sebelum you makan supaya acid you tambah lagi, barulah you dapat menghadamkan makanan dengan baik. Faham-faham? So jangan minum air sebelum dan selepas, immediately, sejurus sebelum atau sejurus kemudian, kecuali saya kata apa, cuma nak hilangkan you sangkut-sangkut tu. Okay, baik, next. Nombor lima dah. Kita ada berapa sekarang? Saya nak bagi tujuh kan. Nombor lima ialah minum air yang terlalu sejuk. Ataupun air sejuk lah. Air daripada peti ais lah. Dulu zaman saya tak belajar ilmu-ilmu ni semua, saya memang kaki minum air kosong je. Kunun-kununnya saya pergi belajar sports medicine. Masa lepas pada Majlis Sukan Negara dulu, dihantar saya untuk jadi sports doctor kat Malaysia. Ikut kontingen untuk jaga atlet. Miss Bun Sidik lah, Malik No semua. Itu saya jaga-jaga sikit lah masa dulu tu. Tetapi saya belajar bagi kat diorang amalan untuk minum air kosong ataupun air yang sejuk kosong. Sebab apa? Diorang kan berpeluh banyak. Diorang exercise. Okeylah, diorang atlet. Kita ni yang bukan atlet, minum pun nak ikut style diorang. Banyak minum, patut air kosong pula. Badan kita pun tak panas macam mana. Kita bukan pergi exercise dalam gym ke apa-apa. So, rupanya body kita tak sesuai minum air kosong sejuk. Okey, apa sebabnya? Ada satu nerve dinamakan vagus nerve di dalam body kita yang terganggu kalau kita minum air kosong, air sejuk terutama sekali. Yang dingin sangat minum, lepas tu dia blok vagus nerve ni, dan vagus nerve ni lah antara nerve atau saraf yang menjaga pencernaan makanan, digestion. So kalau kita tak jaga digestion, macam mana? Tahu tak? Disebabkan oleh terlalu sejuk air kita. Tak kira lah sakit gigi dan sebagainya, orang kata minum air sejuk sakit tulang tu betul juga, tetapi hari ni kita fokus kepada minum dengan kesihatan yang kebiasaannya terganggu disebabkan pencernaan yang tak sempurna, disebabkan air terlalu sejuk. Okey. Dua ialah minum air daripada tap water. Setengah orang kata lebih baik minum daripada air pipe lah. Bersih je. Kat reservoir tu kan dah bersih. Dah bermilion-milion orang spend duit untuk nak matikan kuman semua. You pun dah tahu kan. Tak payah kita nak bohong siapa-siapa lah. Okay, orang yang jaga reservoir pun, orang yang jaga ataupun technical people yang jaga air kat empangan-empangan semua pun datang kepada saya minta tanya nak beli filter ke, nak tapis macam mana ke. Kita kena bagi nasihat sebab dia orang tahu tak cukup bila air keluar daripada pipe tu, ada lagi minimumnya berapa puluh bahan-bahan. Tak boleh ingat semua. Saya akan bagi sikit je. Klorin, anda dah tahu kan? Mesti ada. Sebab klorin adalah bahan utama yang digunakan. Tak usah kita lari daripada klorin tu pun sebenarnya tak boleh masuk dalam badan kita, tapi terpaksa. Okey, tak apa. Nombor dua, fluoride. Nombor tiga, semua jenis karsinogen pun masuk dalam tu. Tahu karsinogen yang menyebabkan kanser. Kalau saya kata ada hormon estrogen pun banyak dalam tu. Kan air-air yang datang daripada semua sungai, daripada tepi-tepi parit mana pun kadang-kadang dia masuk juga dalam empangan tu. Siap. Ada kloramin yang shock sekali, dia berapa kali ganda daripada yang dibenarkan pun dia dah melintasi. Contohnya you tak payah ingat nama ni, tapi bromochloromethin ni kalau you dengar pun dah nak takut, dekat 52 kali ganda lebih tinggi daripada yang dibenarkan dalam air. Chloroform 7 kali ganda lebih tinggi. Haloacetic acid, tak apalah nama tu tak ingat, asalkan you dengar acid-acid ni, 247 kali ganda lebih dalam air pipe abang akak sekalian. Nitrate 10 kali ganda. Ada lagi satu bahan saya pun tak tahu, tapi nama ringkasnya TTHM. You tolong check apa nama tu. 306 kali ganda. Ha, air pipe, kalau kau tak tapis kau minum juga, alamat lah. Kita bukanlah nak cerita pasal apa-apa, tapi kalau you tak tapis, saya dah kata tadi, masuklah bahan-bahan yang terlalu banyak ni, dan semua ni adalah bawa penyakit lah kalau diringkaskan kata. Baik, so
kalau you beli distilled water punya machine atau deionized water, RO water, kalau nak minum you kena campur dengan apa yang dipanggil seperti garam bukit, yang saya kata tu wajib. Sebab apa? Air tu kosong, bila kosong tu dia boleh orang panggil leach, dia boleh apa, absorb, dia boleh larutkan badan kita punya vitamin dan mineral. Memang ada kajian yang boleh mengatakan yang jangan terlalu ambil air yang kosong ni terlalu lama. Kalau dekat seminggu dua boleh lagi, tapi kalau berbulan-bulan takut nanti tulang pun boleh reput dan rosak. Ada orang kata tak betul, tapi bagi saya tak akan makan air bateri ke, sebab distilled water tu air kosong yang tidak ada apa langsung, cuma H2O. Dia mengeluarkan kalsium, magnesium, potassium, sodium, chloride semua. Jadi masalah jantung, masalah pemikiran, otak kita tu terganggu. Yang bagusnya ambil air yang, kalaupun nak cari penapis, kebetulan ambillah penapis yang dah dibawa masuk balik, seperti energizer dia, maksudnya dari segi kristal dia, dari segi penapisan menggunakan tanah liat, dari segi dia punya apa, mineral-mineral yang boleh diletakkan, dan penapisan yang pakai karbon, yang organik. Dan zaman sekarang ni dah ada batu ataupun kristal-kristal yang bila air itu dah ditapis bersih, dimasukkan balik energi dia. Ini semua telah dibuat kajian. Jadi kebetulan kita dah buat RX water dah 19 tahun. So tak heran kalau saya jarang cakap pun, sebab benda ni dah orang kenal. Tapi saya ingatkan balik malam ni, contoh-contoh ialah energy punya water filtration system bagus, ataupun water filtration system yang pakai organic material, penapisan yang tidak pakai electricity supaya tidak ganggu air itu punya energi. Air memang ada tenaga pun, anda tahu kan, dan dimasukkan balik mineral-mineral yang tertentu supaya tidak kosong langsung. Sebab dia punya sampel, dia punya, kalau siapa boleh ikut, ialah air zam-zam, faham? Sebab tu air zam-zam rasanya lain dan dikenal pasti sebagai air yang terbaik di dunia, antara yang terbaik. Baik, sambung. Kalau water container pula, jangan masukkan dia dalam plastik. Terutama sekali kalau air itu distilled water, air RO ke, air yang lagi kosong airnya, tidak ada mineral, you masuk dalam plastik, siap. Sebab dalam air pun dah ada mikroplastik, you masukkan, letakkan dia di bawah panas pula tu, kena pula bawa masuk dalam kereta, tinggal seharian, besok minum. Siap. Okey, ini yang saya maksudkan tentang kesalahan-kesalahan yang selalu kita buat. Dan ujung-ujung sekali saya tutupkan dengan kenapa Rasulullah SAW menggalakkan kita supaya minum tu jangan gelojoh, dan kalau boleh dengan tangan kanan, dimulakan dengan doa. Semua tu sebab air ini boleh menghafal. Saya ulang, air di depan mata anda boleh menghafal. Jadi kalau you tak pandai baca apa pun, baca bismillah dahulu dah cukup. Lepas tu dengan satu apa tu, dengan sekali minum seteguk, you lepaskan air tu, ataupun you tolak mulut ke tepi, ataupun you tarik gelas you, gelas ya, bukan plastik ya, gelas tu ke kanan atau ke kiri, tolak supaya tak kena nafas you, sebab tak digalakkan you bernafas ke dalam air you atau hembus. Sebab tu bila you nak minum, bismillah, minum, tolak ke kanan, nafas. Lepas tu minum lagi, kata alhamdulillah, minum lagi, kata bismillah, tolak ke kanan. Lepas tu nafas, kata alhamdulillah, minum lagi, bismillah, alhamdulillah. Supaya air kita tu bersih sentiasa, dan kita benarkan body kita sip minuman, menghirup, supaya dibenarkan tidak sampai minum sampai tak boleh nafas. Dan diminta selalunya duduk, sebab kajian sains mengatakan juga orang yang berdiri dengan duduk minumnya lain fungsi kidneynya. Asyad eh. Sebab tu kita digalakkan duduk, walaupun berdiri juga tak diharamkan. Kan Rasulullah SAW masa minum air zam-zam tu kan ada cerita kan, dia minum tak masalah. Tapi adabnya ialah always sit down. Sebab bila kita sit down, dari sudut sains pula, kidney tu lebih ada waktu untuk berfungsi. Dan diminta tutup air ni waktu malam tu terutama sekali. Ni amalan-amalan yang lebih detail. Kita tu sebenarnya 1400 tahun dahulu sudah diajar, cuma kita tak ada sainsnya. Hari ni baru kita faham kenapa tak boleh hembus,
kan takut bau, takut ada bahan-bahan bakteria, benda tak elok jatuh ke dalam air tu, semua tu masuk akal. Lepas tu jangan kita mencela makanan, terutama sekali kalau kita cerita malam ni, minuman pun tak boleh kata, kenapa tawang sangat lah, tak rasa macam air tu, air ni semua, sabar. Dapat minum pun dah, alhamdulillah. Dan tak dibenarkan minum terus daripada teko semua tu, betul lah. Nanti you tuang balik bekas mulut you tu semua kan tak elok lah kalau kot-kot lah orang lain terminum air you nanti. Cukup dulu pada malam ini, saudara-saudara sekalian. Kita dah habis dengan adab minum pun harus kita pertikaikan. Cukup dulu ya. Jadi alhamdulillah. Baik, terima kasih saudara-saudara sekalian. Doa kepada anda sekalian, satu family. Semoga hidup bahagia, akhirat syurga. Seperti biasa, kita sentiasa kena let go and feel good all the time. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.